بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله الحمد لله رب العالمين وبه نسأل على أمور الدنيا والدين اللهم صل وسلم على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد الحمد لله

untuk kita lihat oh bagaimana kerinduan seorang itu kepada baginda Nabi SAW kerinduan itu tidak akan menunjukkan cinta terlebih dahulu cinta itu adalah penting kerana kalau kita tidak cinta seseorang itu setelah perginya seseorang itu maka kita tidak akan merinduinya maka kita akan rasa senang dengan perginya dia kita akan rasa uh, happy

Alaihi Maka kalau kita lihat siapa mereka orang-orang yang benar-benar mencintai dan merindui kepada baginda Nabi SAW tidak lain dan tidak bukan adalah para sahabat Nabi Allah bagaimana keadaan mereka merindukan kepada baginda Nabi SAW di ini saya membawa dua cerita yang pertama cerita yang masyur sahabat eh, saya tidak kenal kepada beliau yang mana beliau uh, ketika uh, pada ketika masih dalam hayatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau di rumahnya eh dan beliau mengatakan apa nama itu tentang keriduannya kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bukan berfikir hanya di dunia tapi beliau berfikir nanti di akhirat Walaupun beliau bersatu dengan Walaupun beliau sudah masuk dalam syurga Tapi beliau khawatir Di dalam syurga tersebut beliau tidak setara Dengan baginda Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam. sallallahu sehingga beliau tidak dapat makan Tidak dapat minum Bukan kerana kerinduan tidak dapat bersama dengan Nabi Muhammad Di dunia Dan bila memikirkan tentang bagaimana keadaan Nanti di akhirat nanti Kalaulah beliau masuk dalam syurga Ya Allah subhanahu wa ta'ala Pasti Nabi Muhammad adalah tempat yang paling tinggi sedangkan beliau belum tentu lagi berada bersama kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kerana merasa kelazatan kerinduan berduduk bersama kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka beliau mengadu atau berjalan Nabi Muhammad di hadapan apa namanya badannya ataupun keadaan dirinya yang berubah. Ayat Al-Baqarah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, "Maka dia tahu ni apa

bahawa sebenarnya orang oh, siapa yang mentaati kepada Allah dan Rasul maka mereka nanti akan ma'a ah bersama bersama kepada Nabi bersama kepada Rasul Dikin bersama kepada Syuhada dan bersama kepada Rasul Dikin dan mereka itu rasa baik teman yang mereka memikirkan bukan hanya di dunia mereka memikirkan keadaan mereka nanti dalam syurga yang Allah SWT tidak kerinduan yang kemuncaknya Bukan hanya kita berkesa, Kebanyakan kita pada hari ini yang kita fikirkan adalah kita akan masuk syurga ataupun tidak. Bagaimana kita akan selamat dalam syurga atau yang ini dalam Islam. Atau tidak Nabi mereka memikirkan Adakah Allah untuk syurga sekali Adakah aku akan bersama dengan Nabi Muhammad Sallallahu alaihi wa sallam seorang sahabat Abil Nabi SAW mengatakan kepada dia mintalah kepada aku Apa saja yang doakan kepada dirimu Maka dia berfikir lalu berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Dan meminta kepada Nabi Muhammad SAW Untuk berdoa akhirnya Ya ya Allah ayali, Ya Rasulullah Jadi kena aku murah Fikir pun nanti dia hari kiamat Jadi aku akan bersama dengan kamu nanti bersama diri di dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Kisah yang kedua pada zaman sekalian ia pernah peristiwa yang terjadi pada zaman Mu'tah. Pada zaman Mu'tah itu berlaku pada tahun 8 Hijriah. Ketika itu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam tidak turut hadir dalam peperangan tersebut. Nabi sallallahu alaihi wasallam hanya menghadirkan askar-askarnya yang diketuai oleh Zaid bin Harithah radhiyallahu anhu. Lalu baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam meninggalkan pusaka jadi kalau kukurnya Zaid bin Haritha Maka hendaklah bendera Pemunangan yang tersebut diberikan kepada Ka'far Ibnu Abi Talib anhu dan Nabi Lalu Nabi SAW berada di kota Madinah Menceritakan kepada Madinah dan mereka menceritakan kepada para sahabat ini seorang ulat tak ada TV di hadapan Nabi SAW Menteritakan apa yang terjadi di Kota yang di Jordan Eh, ini apa yang terjadi yang zaman sekarang Muhammadiyah adalah yang di di Jordan Nabi SAW menceritakan kepada mereka apa yang sedang terjadi di sana eh, Ini live telecast eh, Ini yani dokumen yang yani diberitahu oleh baginda Nabi SAW Nabi SAW mengatakan sekarang ini terpotong di tangan kanan Zimin Harithah. Tanah ini terpotong dengan tangan kiri Yang bin Lalu Nabi Muhammad mengatakan Dia syahid Lalu diberikan bendera itu kepada Ja'far Atau Ja'far bin Abi Talib Lalu ketika itu Nabi SAW mengatakan Terpotong dengan tangan kiri kanannya Kemudian terpotong dengan tangan kirinya Kemudian dia memegang bendera tersebut Dengan kedua bahunya Sehingga dia terlalu jatuh Uh, kerana banyaknya, uh, banyaknya darah yang mengalir lalu para sahabat dia Allah mengaku keluarkan minuman kepada yang untuk minum dengan kalau aku sedang berpuasa lalu dia mengatakan yang dibuka lah sekarang ini yang dipuasa pada hari yang lain

dan mengatakan dia disebut sebagai Saiful saifun min sunufillah pedang daripada pedang-pedang yang Allah Subhanahu wa taala tahu saifullah pedang yang Allah Subhanahu wa taala boleh menghadiri banyaknya uh, peperangan ini hampir seratus peperangan yang beliau memimpin tapi tidak ada satu peperangan yang Jadi, beliau tidak mati syahid dalam peperangan tersebut yang ini beliau mati dalam yang ini seperti beliau dunia seperti orang biasa di atas apa namanya, ekatnya dalam baginda Nabi dan Allah sehingga hamba Allah memberikan komentar yang dikenali, apa namanya Khalid bin Walid ini meninggal dalam peperangan maka orang akan mengatakan terpatahnya Uh, apa namanya pedang Allah Subhanahu wa taala sedangkan pedang Allah tidak dapat dipatahkan oleh sesiapa pun hari itu Khalid Walid tidak apa walaupun dia sering bercita-cita untuk mati syahid Nabi kerana baginda Nabi Muhammad telah mengenali sebagai pedang dari Allah Subhanahu wa taala bagi setiap peperangan yang dia lalui itu dengan penuh yang dia dapat dari beliau dia apa namanya benar di dalam setiap peperangan yang beliau menjadi ketua ataupun yang naik ketua pada zaman Sayyidina Umar Khattab radhiyallahu anhu ketika Ja'far bin Abi Thalib meninggal dunia Lalu baginda Nabi SAW ketika di kota Madinah sedang menceritakan tentang hal tersebut Tiba-tiba Nabi SAW menaikkan kepalanya dan mengatakan salam. Kepada dia para sahabat dan Allah Kepada siapa yang dikatakan salam tersebut oleh baginda Nabi SAW Salam siapa yang dijawab oleh baginda Nabi SAW Salam siapa yang dijawab oleh baginda Nabi SAW Maka baginda Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam mengatakan ini yang memberi salam kepada aku adalah Jaafar bin Abi Talib. Beliau kedua tangan beliau patah di, di dalam peperangan diganti dengan saya oleh Allah Subhanahu Wa Taala dia dapat terbang ke sahaja yang dia ingin untuk terbang ke dalam syurga yang paling tinggi namun tempat pertama yang dia kembali apabila telah diberikan saya. ودى الله سبحانه وتعالى تعالى أن يكمل مدينة و أن يقوم بمبني صدفة و محمد صلى الله عليه و سلم و أن أن يدخل داخل الشركة دى الله سبحانه وتعالى تعالى و kepada Baginda Nabi SAW. Walaupun sudah dapat masuk dalam syurga di Allah ini nur dunia kerana keras pun punya, yang ini diberikan saya oleh Baginda Nabi Allah SWT. Menggantikan kedua tangannya, tapi tempat pertama yang dia pergi kepada kerinduannya kepada Baginda Nabi SAW. Bahkan Nabi Muhammad dengan Jaafar adalah cousins dan mereka itu ada sepupu. Dan uh, lalu beliau kembali untuk mengucapkan salam uh, kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saya dari itu para ulama Abu mereka tanya apa kah faidah apa ke keindahan yang ada dalam syurga. Maka jawapan mereka singkat fihi atau fiha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Saya al syurga itu ada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para jemaah sekalian, kenapa mereka dapat menghidupi Nabi salah satu sampai begitu tahap? dan tidak tidak bukan kerana pengenalan mereka dan itibar mereka kepada makhluk Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mustahil seorang itu akan melindungi seorang dengan begitu dalam kalau orang itu tidak mengikuti tidak mencintai kalau orang itu tidak mencintai seseorang dan mustahil seorang itu akan mencintai seorang itu dengan sebenarnya kalau dia tidak mengikuti orang tersebut jadi cinta akan menghasilkan buah untuk mengikutkan orang dengan dengan apa dan pakaiannya dengan rambutnya dengan tetunya dan sebagainya kenapa mereka melakukannya? mengikuti idola mereka mengikuti mereka yang orang yang mereka sayangi bagaimana sahabat Allah alaihi tidak ada satu perkara yang mereka lihat daripada perkara yang dia dilakukan oleh Nabi Nabi SAW melainkan mereka mengikutinya sehingga menghasilkan dalam hati mereka kecintaan yang luar biasa kepada baginda Nabi SAW dan kerana kecintaan mereka yang luar biasa menghasilkan keriduan kepada baginda Nabi Muhammad SAW untuk menghasilkan kecintaan dan pengenalan perlu kepada ilmu perlu kepada apa, apa namanya seperti mana

bagaimana sunnah di Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam bagaimana untuk kita berakhlak dengan akhlak Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bukan hanya dengan ucapan bukan hanya dengan pakaian tapi hati kita dengan akhlak yang mulia itu kita menyerupai akhlak di bagian Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam para sahabat mereka bukan hanya meniru Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dari segi tapi beliau meniru Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dari akhlaknya dari segi ilmu dia mewarisi ilmu dia Nabi mewarisi sifat para uh, tawaduknya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mewarisi sifat uh, apa namanya tidak memandang uh, rendah kepada seorang pun di kalangan mereka Itulah sifat yang telah diwarisi oleh para sahabat yang mereka dapatkan dari guru mereka Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kalau kita cinta kepada Nabi Muhammad, cinta itu perlukan kepada bukti. Maka jangan kita hanya mengatakan aku rindu kepada Nabi Muhammad, aku cinta kepada Nabi Muhammad, tapi apa buktinya? Apa tanda yang kamu cinta dan kamu lindungi kepada Nabi Muhammad SAW? Ikuti sunnah di Nabi Muhammad SAW. Sallallahu alaihi wasallam. sallam. Pusat kecil katakan usaha Hassan tadi. Dengan siwak dan sebabnya. Mulakan dengan warna pusat kecil ataupun sunnah Nabi. Tidak ada sunnah Nabi yang kecil. Semuanya aku pada yang melakukannya adalah yang paling mulia maksudnya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Dan kita berdoa kepada Allah SWT. Yang mana Allah subhanahu wa ta'ala tidak mengeluarkan kita di masjid ini dan juga di bulan Rabi'il Awal Melainkan hati kita ter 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 terikat kepada baginda Nabi SAW Hati kita cinta kepada Nabi, hati kita rindu kepada Nabi Hati kita ingin untuk merasakan segala sunnah yang telah dilakukan oleh baginda Nabi SAW Kenapa para unama, mandiri, ulama menjadi ulama yang mulia dari si Allah subhanahu wa ta'ala Di hari kepada Imam Habib Abdullah bin al Haddad Beliau mengatakan tidak ada satu sunnah pun daripada sunnah yang Nabi SAW Melainkan

Aisyah dan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Sallam Mula-mula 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 mula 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 wa mula mula